طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT yang telah menyampaikan kita ke dalam bulan Sya'ban ini, kan? Bulan Sya'ban 1442 Hijriah, which means kita sudah hampir masuk ke dalam bulan Ramadan yang boleh dihitung hari lah, lebih kurang sekarang ini sudah 3 Sya'ban. So probably dalam 26 ataupun 25 hari lagi kita akan masuk ke dalam bulan Ramadan, bulan yang kita sangat-sangat rindukan. Dan juga ini mungkin semoga Allah SWT angkatlah penyakit corona ini daripada umat kita, umat Islam di seluruh dunia ini, dan juga daripada rakyat Malaysia inilah secara umumnya. Sebab ini sudah kali kedua ya tahun kedua kita masuk dan berramadan dengan corona ini. Semoga Allah SWT meringankanlah ya penyakit ini dan juga menghapuskan penyakit ini daripada kita, insya-Allah taala. So dalam persiapan menyambut Ramadan itu, para salaf ini kita sudah bincangkan sebelumnya karya kalau kita tengok ya di dalam Lataiful Ma'arif, Ibnu Rajab, Al-Hafidh Ibnu Rajab rahimahullah ta'ala, beliau menukilkan sebuah kata-kata yang sangat menarik, dan saya sampai ke hari ini ya, sejak daripada awal saya membaca kata-kata itu sampai ke hari ini saya menghafalnya. Satu kata-kata yang menarik daripada Al-Balkhi, Ibnul Waraq Al-Balkhi, di mana beliau mengatakan bahawa bulan Rajab ialah bulan kita bulan kita menanam tanaman. Bulan Sya'ban ialah bulan kita menyiram tanaman kita itu, dan juga bulan Ramadan ialah bulan menuai tanaman itu. Apakah yang dimaksudkan dengan kata-katanya itu? Yakni apabila kita sudah bersiap sedia dengan segala macam persiapan ya, bukan bersiap untuk raya tapi bersiap untuk Ramadan. Kita sudah dengan hati yang sangat-sangat menantikan ketibaan Ramadan, menantikan barakah Ramadan itu setiap malam. Ya Allah SWT janji akan ada utaqa minan nar, orang-orang yang akan dimerdekakan daripada api neraka. Semoga Allah SWT memerdekakan kita semua daripada api neraka, insya-Allah. Jadi begitu juga terbukanya pintu rahmat, apatah lagi dengan Lailatul Qadar di bulan Ramadan itu yang khusus datang setahun sekali. Bukannya datang berkali-kali ya. Something yang besar lah untuk umat Islam, di mana amalan atau malam itu, amalan dan juga fadilat malam itu lebih baik daripada 1000 bulan, kan, 83 tahun menurut kiraan orang-orang kita inilah. Sedangkan dimaksudkan daripada ayat itu ialah majaz, bahawa ia lebih baik daripada segala apa yang kita amalkan pada hari-hari biasa. Jadi persiapan untuk menyambut ketibaan Ramadan yang sangat-sangat besar dan juga sangat signifikan dalam kehidupan Muslim itu menjadikan ya, para salafus salih bersiap sedia sejak daripada apa tadi? Sejak daripada Rajab. Beliau rahimahullah kata pada Rajab itu bulan kami menanam. Ini kita start training training ya, sama lah macam kita mau hiking, kita mau mendaki Gunung Kinabalu tu. Saya di Sabah, so Gunung Kinabalu lah ya. Kita mau mendaki Gunung Kinabalu, so kita kena training, kita kena ada persiapan mental, fizikal, ekonomi yang memadai dan juga cukup untuk menyambut ketibaan Ramadan itu ya. Time itulah kita nak bersedekah, ya bersedekahlah. Kita nak buat amal kebajikan, mau jemput anak-anak yatim. Sekarang ini mungkin sedikit susah ya, sebab kita dalam keadaan PKP. Tapi bayangkan saja, itulah persiapan itu sudah disiapkan. Ini petua daripada para salafus salih ini. Bulan Rajab ialah bulan menanam. Bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram tanaman. Ini memperbanyakkan lagi.
persiapan kita untuk menyambut Ramadan itu. Dan juga bulan Ramadan itulah bulan kita menuai. Ini bulan itulah kita manfaatkan segala macam training kita, segala macam persiapan yang sudah kita siapkan untuk mengaut segala pahala dan juga fadilat yang disediakan oleh Allah SWT untuk bulan itu. So, jadi salah satu daripada apa yang menarik lah untuk saya discuss pada malam ini, sebagai ini peringatan buat diri saya jugalah ya, ulang kaji, membaca semula nasihat yang sangat menarik dan juga halus ini daripada Sidi Ahmad Zarruq Al-Fasi rahmatullah alaih, alim Fas, Morocco, sufi faqih yang hidup pada kurun ke-9 Hijriyah ya, rahmatullah alaih. Beliau telah mengarang sebuah buku yang berjudul An-Nasihah Al-Kafiyah. An-Nasihah Al-Kafiyah, di mana di dalam buku itu beliau telah mensyarahkan hadis Tamim Ad-Dari, Ad-Dinu Nasihah, dan di antara pesanan Rasulullah SAW di dalam hadis itu ialah nasihat itu hendaklah demi kitabullah, lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Jadi saya petik daripada kitab itu satu bab nasihat demi kitabullah secara khusus, dan saya alhamdulillah telah diterjemahkan dan juga telah diterbitkan dalam bentuk e-buku. Telah diterbitkan, maafkan ya, ini rambut saya sedikit panjang PKP ni. Okey, sedikit mengganggu pula. Telah diterbitkan, boleh pergi ke Abim Press, go there, download dan juga baca dan sebarkan kepada sahabat-sahabat kita ya, sebagai persiapan dan juga persiapan untuk kita menyambut bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan inilah bulan Al-Quran ya. Ketika bulan Ramadan inilah semangat kita dan juga kecintaan kita kepada Al-Quran itu bertambah-tambah, berganda-ganda. Makin kita suka untuk membaca Al-Quran, sebab mood dan juga janji Allah SWT kan, di mana di bulan Ramadan ini Allah SWT menggari syaitan dan juga membuka pintu-pintu syurga. Means time inilah kita cuba untuk mengaut segala manfaat dan juga fadilat yang ada, itu sudah dipermudahkan segalanya. Kalau mungkin di bulan-bulan lain kita malas untuk baca Al-Quran gara-gara gangguan syaitan ya, syaitan hasut dan juga syaitan bisikkan, kamu kena buat ini, kamu kena buat itu lagi penting, ini lagi penting. Tapi di bulan Ramadan Allah SWT sudah janji, Allah gari, Allah susahkan syaitan itu untuk menguasai kita. Means kita, so itu kita rasa ini ya, kelapangan hati yang luar biasa saat masuknya bulan Ramadan itu. Dan kita tidak heran gitu. Kalau di bulan lain lah ya, kadang solat tahajud 2 rakaat pun begitu berat. Tetapi di bulan Ramadan, barakah daripada bulan itu yang membuat kita begitu berkejar-kejar untuk begitu bersemangat lah untuk beribadat, berbeza daripada bulan-bulan lainnya. Semua ini adalah bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala juga ya. Maafkan saya, ini rambut sedikit panjang, so saya tak boleh di belakang gitu. Alright. So kembali kepada poin kita. Jadi untuk sebagai di perkongsian dan juga ulang kaji saya katakan tadi, dan juga kita bersiap sedialah untuk bulan Ramadan, bulan Al-Quran ini. Apa kata kita membaca nasihat daripada Sidi Zarruq Al-Fasi ini berkenaan tentang tadabbur ayatnya, berkenaan tentang cara yang terbaik untuk mentadabbur, mentadabbur firman Allah Subhanahu wa taala, mentadabbur kitabullah. It's not an easy task ya, sebab tadabbur ini dia bukan setakat membaca terjemahan. Reading translations is not tadabbur. Tadabbur is something else yang lebih mendalam daripada sekadar membaca terjemahan ataupun memahami secara luaran ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala itu. Dari kerana ayat Allah Subhanahu wa taala ini adalah mukjizat, dan juga ayat Allah Subhanahu wa taala ini bersifat evergreen, dia akan sentiasa relevan dengan kehidupan kita.
Kita rasa sedih, ada ayat yang akan merawat kesedihan kita itu. Kita rasa marah, ada ayat yang ingatkan orang yang menahan marah ini lebih mulia daripada orang yang buat fasad di kerosakan di muka bumi ini. Begitu juga orang-orang yang beramal saleh, dan juga orang-orang yang tengah gembira, ada peringatan jangan terlalu gembira. Kamu bergembira tapi kenalah ikut batasnya dan juga mensyukuri Allah SWT atas segala nikmat kurnia itu dan berbahagia lagi lah. So itu ayat Al-Quran dan juga firman Allah SWT ini sentiasa relevan dengan semua orang dengan syarat dia tadabbur. Tadabbur ayat firman Allah Subhanahu wa taala ini. Tetapi untuk tadabbur yang berkesan, untuk tadabbur yang betul-betul berkesan, kita kena tahu syarat-syaratnya. Kita kena follow syarat-syarat ini. Apatah lagi yang telah dikarang oleh para ulama. Mereka inilah yang telah terbaik di dalam bidang mereka, telah putih janggut mereka di dalam mendalami Al-Quran itu. Jadi mereka lebih tahu tentang selok-belok dan juga cara yang terbaik untuk menghayati dan juga memahami Al-Quran ini. Saya bacakan dan juga kita akan letak ta'liq lah sedikit sebanyak sekiranya perlu, ya. So kata Syekh qala al-mu'allif rahimahullah, nasihat demi kitabullah ini terbagi pada 3 fasal. Fasal pertama tadabbur ayatnya, fasal kedua mematuhi firman perintahnya, fasal ketiga tahsin tilawahnya. Dan kita telah bahaskan sebelum ini dalam borak-borak 1 Sya'ban, borak-borak 1 Sya'ban tentang tahsin tilawah, tentang cara untuk membagikan jadual untuk kita membaca Al-Quran supaya kita at least kita tahu masa kita dan juga cara untuk mengkhatamkan Al-Quran. Kalau kita tidak boleh habis di bulan Ramadan, bagaimana caranya? Kita awalkan sedikit. Yang penting khatam di bulan Ramadan. Dan itu telah kita bahaskan. So pada malam ini kita ambil fasal pertama ini, ya, tadabbur ayat Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran ini. So kata Syekh Sidi Zarruq rahmatullah alaih, adapun tadabbur yakni menghayati Alkitab, Al-Quran yang mulia itu ada syarat-syaratnya. Ada 3 syarat beliau gariskan di sini. Pertama ialah memiliki pengetahuan tentang gharibnya dan hukum hakamnya. Gharibnya, apa maksud gharib itu? Ialah istilah-istilahnya yang khusus dan juga hukum hakamnya yang wajib dilaksanakan tanpa berlebih-lebihan maupun berkurang-kurangan. So kembali kepada apakah gharib ini, gharib Al-Quran. Apakah gharib Al-Quran ini? Yang dimaksudkan dengan gharib Al-Quran ialah ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan yang memiliki istilah yang khusus, yang hanya ada dan juga hanya terpakai di dalam di dalam Al-Quran. Hanya terpakai di dalam Al-Quran. Dan kadang-kadang istilah-istilah yang kita rasa tidak biasa, ya. Hatta bagi orang-orang yang berbahasa Arab, orang berbangsa Arab, orang rasa tidak biasa dengan istilah itu, maka atas sebab itulah ia mendapat gelaran gharib Al-Quran ini. Jadi untuk tadabbur itu kena tahu gharib Al-Quran. Contoh bila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran, wan nazi'ati naz'a, wan nazi'ati naz'a, dalam surah Nazi'at ni, kepala surah Nazi'at. So an-nazi'at ini kalaulah diterjemahkan secara literal begitu, bermaksud orang-orang ataupun orang-orang yang mencabut. Mencabut. Dia gharib. Tapi mencabut apa? Orang-orang yang mencabut dalam keadaan dia mencabut. Orang-orang yang mencabut itu sungguhlah mereka tengah mencabut. Wal nazi'ati naz'a, itu kalau terjemahan yang literal. Tapi itu tidak tepat. Terjemahan itu tidak tepat. Why? Sebab apa yang dicabut dan siapakah yang mencabut itu
tidak difahami, maka dia gharib. Istilah ini istilah yang gharib. Maka bagaimana cara untuk mengetahui dan juga memahami gharib ini? Kita rujuk kepada tafsir para ulama. Maka mereka mensyarahkan ayat tersebut. An-Nazi'at merujuk kepada malaikat yang mencabut nyawa. Dan dari situ kita faham bagaimana Allah SWT bersumpah dengan nama malaikatnya yang mencabut nyawa itu. Why? Sebab malaikat yang mencabut nyawa ini amrun azim. Ini satu perkara yang sangat besar. Ya. Kita tidak boleh tolak. Kita nampak sudah malaikat itu datang depan mata kita, kita tidak boleh tolak dia. Kita tidak boleh undur sudah. Dia datang membawa amanat daripada Allah SWT bahawa hari ini, saat ini, detik ini kita sudah perlu dipindahkan ke alam yang lain. Maka begitu, kita kena memiliki wan-nazi'ati gharqa. Yes. Apa naz'ah? Okey, thank you. Terima kasih, betulkan saya. Saya ada ayat lain tentang naz'ah ni. Kalau ada kalau boleh betulkan wan-nazi'ati. Sekejap. Ayat 1 tu. An-Nazi'at. Dia di juzuk yang terakhir je tu. Okey. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Yes, betul. Okey, wan-nazi'ati gharqa. Baik. So, menggunakan kalau diterjemahkan nazi'at itu dengan terjemahan yang literal akan menjadikan kefahaman itu lari. Jadi tak nak kita merujuk kepada tafsiran para ulama lah, kan? Tafsiran para ulama yang mensyarahkan ayat tersebut, dan dari situ baru kita tahu gharibnya. Tapi biasanya terjemahan yang kita refer itu sudah dilakukan oleh pakar-pakarnya, khususnya terjemahan oleh Syekh Basmih, ya, Syekh Abdullah Basmih. Beliau telah mensyarahkan dan juga bukan setakat menterjemah. Itu beratnya tugas menterjemahkan Al-Quran ini. Ya, beliau menterjemahkan dan juga mensyarahkan gharib ini. Jadi sudah dia buat kerja untuk kita. Beliau rahmatullah alaih. Jadi syarat pertama ialah memiliki pengetahuan tentang gharib ataupun istilah-istilah khusus di dalam Al-Quran ini. Dan yang kedua ialah mengetahui memiliki pengetahuan tentang hukum hakam yang wajib. Hukum hakam yang wajib untuk dilaksanakan tanpa berlebih-lebihan maupun berkurang-kurangan. Berlebih-lebihan ini mungkin ada setengah orang yang akan berhenti ataupun yang tidak mahu membaca ayat Al-Quran gara-gara tidak tahu gharibnya, ataupun tidak tahu hukum hakamnya, ataupun gara-gara macam-macam lah gangguan syaitan itu yang menghalangnya untuk membaca Al-Quran. Saya ini tidak bersih lagi, saya ini tidak suci lagi. Tidak boleh begitu. Kita belajar dan memperbaiki diri kita melalui membaca Al-Quran itu. Kalau kita kalau ini menjadi syarat, semua orang yang membaca Al-Quran wajib tahu gharib dan wajib tahu hukum hakam dalam Al-Quran itu, habislah. Hanya ulama sahaja yang akan membaca Al-Quran, dan apa yang berlaku, jadilah kita seperti orang Bani Israel. Ya, orang Bani Israel, Yahudi itu, maafkan saya, Yahudi itu tidak ada orang yang boleh membaca Al-Quran, ataupun tidak ada orang yang boleh membaca Taurat, melainkan padri-padri ataupun rabai-rabai mereka. Dan dengan atas sebab itulah mereka boleh buat tahrif, dan ini diiktiraf oleh mereka sendiri. Diiktiraf oleh mereka sendiri. Tapi kita dalam Islam tidak. Semua orang boleh membaca Al-Quran itu dengan kadar yang masing-masing. Dan juga in the process of cara atau proses untuk kita memperbaiki diri kita, kita belajar sikit-sikit. Baca ayat Al-Quran, khatam sekali ini saya sudah belajar, mungkin gharib ini sekali, 1 ataupun 2. Next time saya khatam lagi, saya sudah tahu banyak, kan? Dan menambah pengetahuan sepanjang hidup kita itu. Begitu je pengetahuan tentang hukum hakam.
tidak disyaratkan orang yang ingin membaca Al-Quran ini. Contohnya budak-budak kecil. Budak-budak kecil bawah 10 tahun, 9 tahun menghafal Al-Quran. Masya Allah. Adakah wajib untuk mereka tahu dan juga faham tentang hukum hakam faraid, hukum hakam haid, nifas dan seumpamanya yang ada di dalam Al-Quran itu? Jadi begitu. Paling tidak orang itu ataupun kanak-kanak itu sudah menghafal Al-Quran dan juga by time, ya, di masa-masa akan datang dia boleh explore lebih mendalam Al-Quran itu. Jadi begitu. Pertama kata Sidi Zarruq ialah memiliki pengetahuan tentang gharib dan juga hukum hakam yang wajib tanpa berlebih-lebihan dan juga berkurang-kurangan. Berkurang-kurangan pun tidak boleh. Ini jangan terus diabaikan. Jangan terus diabaikan. Saya tidak faham, dibiarlah. Tidak boleh. Usahakan juga untuk membaca dan juga mengkajinya. Dan sekarang itulah macam saya katakan tadi, alhamdulillah kalau mau kita rujuk terus secara direct terjemahannya, biasanya terjemahan yang baik itu adalah terjemahan Syekh Abdullah Wasmi lah. Saya tidak tahu, mungkin ada terjemahan yang lain. Rasanya tafsir Pimpinan Rahman, ya. Cuma saya tidak tahu siapa yang punya panelnya. Biasanya mereka akan terus mensyarahkan itu gharib dan juga sedikit sebanyak tentang hukum hakam ayat tersebut. Bukan sekadar terjemah literal. Okay. Yang kedua ialah tidak mengehadkan diri dengan tafsir-tafsir yang mahfuz ataupun yang ma'thur sahaja setelah hukum hakamnya diisbatkan. So, kenapa kata Syekh ini penting, ya, untuk tadabbur itu? Sebab kalau kita ahadkan, kalau terlalu terikat, yang saya tulis di sini, kalau kita terlalu terikat dengan tafsir bil ma'thur itu akan menyebabkan kefahaman Al-Quran menjadi tidak anjal. Kefahaman Al-Quran itu menjadi tidak anjal. Al-Quran ini sebagai kitab kehidupan yang akan kekal ke akhir zaman harus terbuka kepada pentafsiran-pentafsiran yang memberikan hidayat kepada umat manusia sesuai dengan zamannya. Jadi kalau kita hanya terikat dengan tafsir bil ma'thur dan tidak mahu tidak mahu exercise menggunakan kefahaman kita untuk memahami dan juga menghayati ayat-ayat Al-Quran itu sesuai dengan level kita dan juga keadaan sekitaran kita, kan? Maka itu akan membantutkan dan juga membatutkan fungsi Al-Quran itu. Al-Quran ini saya katakan di sini kitab kehidupan. Kita hidup bersama Al-Quran ini. Ada satu ibuku juga yang telah diterbitkan, karya Alia Izetbegovic rahimahullah, presiden pertama Bosnia Herzegovina, di mana beliau kata, ketika saya time saya muda, ada ayat-ayat yang tertentu yang memberi kesan kepada saya, ayat bersifat perjuangan. Tapi bila mana saya makin tua, saya nampak dan saya tengok saya berubah, dan Al-Quran tidak berubah, tetapi saya lah yang peristiwa saya berubah dan juga kehidupan saya berubah, stages of my life berubah, yang membolehkan saya untuk membuka lapisan tafsir Al-Quran itu. Di mana beliau kata apabila ibu saya meninggal dunia, dia kata, ya seingat saya lah, boleh refer ke dalam ibuku itu. Beliau katakan, saya tidak temukan ayat yang lebih comforting, yang lebih kena dengan perasaan saya berbanding daripada ayat terakhir daripada surah Al-Fajr. Ya ayyatuhan nafsil mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maghdiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah. Bila saya baca tu, kan, saya baca sambil saya baca, and then I'm translating it. Saya terjemah dalam bahasa Melayu. I was like shocked. Saya sangat-sangat terkejut sebab cara dia memahami itu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Dia fahami itu ialah jiwa ibunya. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah. Dia mendoakan ibunya saat membaca ayat itu, yang membuat air matanya menangis, air matanya mengalir. Rahmatullah alaih wa ala ummiha.
Begitu. Jadi begitu. Kalau kita menghadkan tafsiran kepada tafsiran bil ma'thur sahaja, ini akan apa yang akan berlaku? Yang berlaku ialah tafsiran bil ma'thur ini dengan riwayatnya dan asbab nuzulnya, ya. Kalau hanya terhadap begitu, fungsi Al-Quran sebagai kitab kehidupan itu akan terbantu. Dengan syarat apa dia? Ini setelah hukum hakamnya diisbatkan. Jadi hukum hakam itu tidak boleh diubah-ubah, kan? Tidak boleh diubah-ubah. Kalau Allah SWT sudah katakan faraid itu 1/2 untuk anak perempuan, maka tidak bolehlah untuk ditukar kepada kefahaman itu, tidak boleh untuk ditukar, melainkan ada murajjih yang lain, ada asbab yang lainnya di luar daripada Al-Quran, ya. Jadi cara kita untuk memahami Al-Quran itu tidak, kata Syekh Sidi Zarruq, jangan hadkan diri kita kepada tafsir-tafsir yang mahfuz sahaja, tafsir-tafsir yang ma'thur sahaja. Sebab tafsiran ini pada hakikatnya ialah ijtihad para pentafsir itu untuk memahami that particular ayat, ya, ayat-ayat tertentu itu. Misalnya kalau Tabari, maka tafsir At-Tabari itu yang berjilid itu adalah ijtihad Imam At-Tabari rahmatullah alaih untuk mentafsirkan Al-Quran dengan merujuk kepada riwayat-riwayat, dan juga ada ketikanya beliau rahimahullah mengistimbatkan makna daripada ayat-ayat tersebut, ya. Begitu juga kalau kita katakan tafsir Ibnu Katsir. Walaupun orang kata tafsir Ibnu Katsir dia banyak bil ma'thur, tapi setelah kita mengkaji, dan saya sendiri alhamdulillah, waktu saya belajar di Madinah dulu, memang itulah yang menjadi kami punya silibus, ya, tafsir Ibnu Katsir itu. Dia memang bawakan riwayat apa semua, tapi ada part-part yang beliau istinbat. Ada part-part yang beliau istinbat sendiri, ijtihad beliau, pengalaman semasa beliau yang beliau reflect, jadikan Al-Quran itu sebagai cerminannya. Kena. Dan itulah macam yang saya kisahkan tadi, Ali Izzat Begovic itu. Bila mana dia baca ya ayatun nafsul mutmainnah, dia bayangkan itu ialah dia mendoakan ibunya. Kalau diterhadkan kepada sebab nuzul, diterhadkan kepada makna asal ayat tersebut, apa yang akan berlaku? Dia akan jadi terhadlah begitu, ya. Tidak lagi menjadi kitab kehidupan, dia menjadi kitab sejarah. Al-Quran ini adalah kitab kehidupan, dia hidup bersama dengan kita. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, yang terakhir ialah memerhatikan setiap kedudukan, yakni faham makna ayat itu dengan kesesuaiannya. Okey, kata Syekh, Al-Quran ini memiliki zahirnya, yang mana ia untuk pakar nahwu dan juga qurra, yakni para menghafal Al-Quran. Zahir di sini ialah lafaz Al-Quran itu, lafaz ayat-ayat dalam Al-Quran, barisnya, itu untuk siapa? Kita rujuk kepada pakar nahwu dan juga qurra, yakni pakar tata bahasa Arab dan juga orang yang menghafal Al-Quran dengan segala macam qiraat itu. Qiraat ini betul atau tidak? Jadi jangan salah, ya, idibtala Ibrahim rabbuhu. Ada orang salah baca idibtala Ibrahimu rabbahu. Allah Akbar. Apa jangan jadi? Ini saya ingat, Allah Akbar. Ini buat saya teringat dengan kelas saya dulu lah, waktu kami di universiti dulu. Syekh gunakan contoh ini. Ada orang salah baca sebab tidak menjaga baris ini. Jadi makna bila baris tukar, makna pun bertukar. Contoh ayat itu dalam surah Al-Baqarah itu, idibtala Ibrahim rabbuhu. Itu ayat yang sebenar dan bacaan yang sebenar. Yakni kalau diterjemahkan, apabila Ibrahim itu diuji, apabila Tuhannya, ini Tuhan, ini Allah SWT menguji siapa? Menguji Ibrahim. Cuma maf'ulnya itu didahulukan. Dan juga ada dhamir hu merujuk kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi ada orang baca, dia baca berterabur, ya. Jangan kita anggap orang Arab ni semuanya baca erti, tidak. Banyak juga mereka ini yang bacanya tunggang langgang, ya. Ini berdasarkan pengalaman dan juga apa yang kita nampak sendirilah. Itu satu perkara yang sangat sedih lah, sebab Arab ni, kamu bangsa Arab sebenarnya kamu mahir lah bahasa Arab itu. Tapi biarlah. Ini sebagai contoh, Syekh kata apa dia?
ada orang yang membaca secara kelang kabut idzibtala Ibrahimu rabbah. Jadi sekarang ini siapa uji siapa? Ayat dengan bacaan yang kedua itu dengan baris yang idzibtala Ibrahimu rabbah. Ini Nabi Ibrahim alaihissalam pula na'udzubillah yang menguji Tuhannya. Tidak boleh, haram. So itu kata Syekh, kalau kita mahu tahu dan juga kenali zahir dan juga huruf dan juga bacaan dan juga baris huruf-huruf itu, kita kena rujuk kepada pakar nahwu dan juga qurra. Begitu juga kata Syekh, yakni Al-Quran ini memiliki batinnya. Yakni isi kandungan makna di dalam ayat itu. As for yang zahir itu ialah baris, kedudukan perkataan, qiraat dan seumpamanya. Sementara batin ini maknanya, kata Syekh di sini ialah yang mana batin itu ialah untuk ashabul ma'ani. Ashabul ma'ani saya terjemahkan di situ sebagai para pentafsir yang mengetahui maknanya, yang mengetahui makna ayat-ayat tersebut. Jadi kita kena refer lah kepada para tafsir. Kalau kita mahu tahu tafsiran dan juga makna bagi ayat-ayat ini, maka kita kena refer kepada siapa? Refer kepada pentafsir. Bukannya refer kepada qurra. Sebab bukan semua yang qurra ini layak untuk mentafsir. Dia boleh menjadi dia hafal segala macam riwayat, tetapi dalam mentafsir dia Allah SWT tidak bukakan dia akalnya untuk boleh mentafsir. Okey. Justru begitu juga ia memiliki had. Yakni Al-Quran ini memiliki had. Apakah yang dimaksud sebagai had itu? Saya terjemahkan ini sebagai hukum hakam dan juga batas-batasnya Al-Quran ini. Di dalam Al-Quran itu ada hukum hakam. Betul, ada had, ada batasnya. Contoh, anak tidak boleh kahwin ibunya. Seorang bapa tidak boleh kahwin anak perempuannya, begitu. Yang mana had ini ialah tugas untuk siapa? Ialah untuk para fuqaha untuk mengistimbatkan hukum daripada ayat-ayat tersebut. Kalau kita nampak ayat Allah SWT ini semuanya sama ada perintah ataupun larangan, betul tidak? Yang bersifat perintah ini. Tetapi siapa yang boleh jelaskan ini perintah, wajib atau sunat? Siapa yang boleh jelaskan ini larangan, makruh ataupun haram? Jadi itu kena refer kepada fuqaha. Sebab ada orang yang sudah menghabiskan umur mereka dalam mendalami selok-belok macam mana mengistimbat hukum hakam ini. Jadi kata Syekh Sidi Zarruq, Al-Quran ini untuk kita tahu hadnya, hukum hakamnya, kita kena refer kepada para fuqaha. Begitu juga kata Syekh, ia memiliki matla'nya. Matla' ini saya terjemahkan sebagai kefahaman yang mendalam, di mana ia untuk ulama dan ahli dzauq wasyuhud. Ini ahli sufi yang memiliki dzauq rohani dan juga tahap syuhud yang tinggi. Ini di dalam untuk memahami syuhud ini, apa yang dimaksud sebagai syuhud? Seseorang itu merasakan kehadiran ilahi di dalam kehidupannya. Kita kadang-kadang kita solat, bukanlah kita, yang mungkin ada orang lain. Ini sebagai contoh, supaya jangan nanti kita kena pada kita. Na'udzubillah. Allah. Jadi untuk fahami apa yang maksud syuhud, di dalam hadis Jibril disebutnya, di penghujung hadis Jibril itu Rasulullah SAW tentang ihsan. Mal ihsan? Qal an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah Subhanahu wa taala ka'annaka tarah, seakan-akan engkau nampak Allah Subhanahu wa taala depan dirimu. Fa in lam takun tarah, sekiranya engkau tidak nampaknya, fa innahu yarak, engkau tahu bahwa dia sedang melihat engkau. Inilah kesedaran ini yang diterjemahkan atau yang elok untuk kita memahaminya sebagai syuhud ini. Syuhud ini dia memanglah penyaksiannya, tetapi apakah syuhud yang betul-betul dimaksudkan di sini? Syuhud ini ialah syuhud ihsan itu. Kita menyembah Allah dalam keadaan betul-betul sedar
akan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala, dan hal ini adalah level yang tertinggi. So itu katanya itu matla'. Al-Quran ini ada matla'nya yang dimiliki oleh para ulama dan juga orang-orang yang diberikan ahli dzauq dan juga syuhud ini. Jadi kalau kita mau faham matla', kefahaman yang mendalam tentang firman-firman Allah Subhanahu Wa Taala ini, ialah kita refer kepada siapa ulama-ulama yang memiliki kefahaman yang mendalam ini. Bukan sekadar fuqaha. Fuqaha boleh istinbat hukum hakam, tetapi kadang-kadang hukum hakam yang mereka istinbatkan itu pun terkeluar daripada landasan wara'. Mereka istinbatkan hukum hakam tapi mereka tidak patuh kepada hukum hakam tersebut. Sementara para ulama yang terdahulu, bila mana mereka istinbatkan hukum hakam, mereka ini kenakan pada diri sendiri dahulu sebelum mengistinbatkan ataupun menyebarkannya kepada orang lain. So begitu. Syarat yang ketiga ini saya kira sangat menarik kalau kita memerhatikan setiap kedudukan faham makna ayat itu dengan kesesuaiannya. Jadi kalau kita mau faham baris, kita mau kenal qiraat yang sahih kah, yang mutawatir, kita refer kepada orang Al-Quran, kepada orang yang mengenali zahir Al-Quran ini. Ini siapa kata Syekh, pakar Nahu dan juga Qur'an. Kalau kita mau kenal makna ayat-ayat ada dalam Al-Quran ini, kita refer kepada Ashabul Ma'ani. Kalau kita mau tahu hukum hakamnya, hadnya, hududnya, hukum hakam atau batas-batasnya, kita refer kepada fuqaha. Kalau kita mau kenal matla'nya, kita refer kepada ulama yang merupakan ahli al-dzauq wasyuhud. Okey. Syarat yang ketiga ini, kata Syekh, bukan kata Syekh, ini saya letakkan sebagai nota kaki, sebagai penjelasan lah ya. Pembahagian kefahaman Al-Quran kepada 4 diriwayatkan dalam hadis yang sahih, diriwayatkan oleh Ibnu Hibban di dalam sahihnya, dan juga Ibnu Abdul Bar di dalam Tamhid. Di dalam Tamhid, lafaz hadis tersebut ialah an Abdullah bin Mas'ud قال رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزل القرآن على 7 أحرف لكل آية منها ظهر وبطن ولكل حد ومطلع. Kayak terjemahannya. Cuma saya tidak letaklah terjemahan tu di sini. Terjemahan tu di dalam bagian nota kaki. Siapa saya bacakan. Saya terjemahkan di sini. Unzil Al-Quran. Al-Quran itu diturunkan dalam 7 ahruf. Ada 7 huruf. Bagi setiap ayat itu, ini syahidnya, poinnya. Dari mana Sidi Zarruq dapat taksim itu, pembahagian itu, ialah setiap ayat itu memiliki zahrun, memiliki zahirnya, wa batnun, dan juga dalamnya. Ada zahir, ada batin. Dan walikullin, dan juga begitu juga bagi setiap ayat itu ada haddun, ada had macam kita telah bahaskan tadi. Ini hukum hakam batas itu untuk para fuqaha, dan juga matla'. Ini khusus untuk para istinbat ataupun khusus untuk difahami oleh para ulama yang ahl al-dzauq wa syuhud itu. Jadi begitu, tadabbur ini bukan main sembarang saja ya. Tadabbur rasa selebur, tidak maulah begitu. Jadi kita mau tadabbur yang berkesan, antaranya ialah apa yang telah ditinggalkan, nasihat-nasihat yang telah ditinggalkan oleh Sidi Zarruq ini. Pertama, tiba kita recap, memiliki pengetahuan tentang gharib. Ini kita telah bahaskan. Dan juga hukum hakam yang wajib untuk dilaksanakan tanpa melampau-lampau ataupun tanpa berkurang-kurangan. Jangan melampau-lampau, yakni jangan gara-gara tidak tahu gharib Al-Quran, tidak tahu hukum hakam Al-Quran, terus berhenti baca Al-Quran. Tidak boleh. Kita baca dan kita belajar by the time. Tiap satu kali khatam, okey, alhamdulillah saya tahu 5 gharib Al-Quran. Next time khatam tambah lagi 5. Next time 10. Next time sudah berapa kan? Jadi sikit-sikit kita upgrade diri kita. Jadi dengan itu nampaklah tujuan Al-Quran itu ini kita we are growing with Al-Quran. Kita membesar dan juga menjadi dewasa dengan Al-Quran ini.
Dan juga jangan terlampau berkurang-kurang. Ini kita telah bahaskan. Jadi juga ini jangan terlalu abaikan. Gara-gara tidak tahu, biarlah. Tidak mau belajar gharib Al-Quran ataupun hukum hakam Al-Quran. Belajar walaupun sedikit, asalkan kita tahu hukum hakam Allah SWT itu, walaupun kita tidak faham, dan bukan syaratnya untuk orang mengetahui hukum hakam ini dengan perbezaan akwal, mazhab yang mu'tabar itu, empat mazhab itu tidak menjadi syarat. Itu syarat bagi orang yang betul-betul mengkaji bidang syariah inilah. Tetapi bagi orang awam, bagi orang-orang yang menjadi tujuan ialah untuk memahami hukum hakam itu, apa yang patut dibuat. Bukannya untuk membahaskan khilaf para ulama, itu untuk talabul ilm ataupun orang-orang yang penuntut ilmu syar'i itu. Yang kedua, tidak menghadkan diri kepada tafsir bil ma'thur. Ini pun kita telah bahaskan tadi, sebab kalau tafsir bil ma'thur itu terhad kepada itu saja, kita akan menutup ruang ijtihad dan juga tidak boleh mengaitkan ayat Quran itu dengan diri kita. Kita kena buka ruang itu dengan mengambil precaution daripada tafsir bil ma'thur itu. Mengambil itu dengan syarat dia tidak bertentangan ataupun tidak menafikan hukum hakam. Tafsiran ataupun tadabbur itu tidak menafikan hukum hakam yang telah diisbatkan. Yang ketiga tadi, kita hendak memerhatikan setiap kedudukan ataupun faham makna itu sesuai dengan ayat itu, kefahamannya dimiliki oleh siapa, maka kita rujuk kepada orang-orang ataupun golongan yang tertentu itu untuk mendapatkan kefahaman yang betul. Kalau kita mau kenal baris, kita mau kenal qiraat, kita refer kepada pakar nahwu dan qura. Ini zahirnya. Kalau kita mau kenal batinnya, kita refer kepada ashabul ma'ani, para pentafsir. Kalau kita mau kenal had, hukum hakam dan Al-Quran itu, yang mengistimbatkannya ialah para fuqaha. Kalau kita mau kenal matla'nya, kefahamannya lebih mendalam berkenaan tentang Al-Quran itu, kita refer kepada para ulama dan ahli dzauq wa asyuhud. Begitu, simple kan ayat ini, tapi mengandungi makna yang sangat besar untuk kita fahami, dan juga berdasarkan pengalamannya lah dalam proses mentadabbur ini, supaya tadabbur itu menjadi tadabbur yang fungsional, bukan sekadar tadabbur yang menghasilkan kepura-puraan. Memang ada orang yang tadabbur Al-Quran ini saya tidak mau sebutlah, EEQ EEQ, katanya tadabbur Al-Quran, menyanyi surah Ad-Duha, dibuatkan lagu terjemahan surah Ad-Duha, itu tidak boleh kan. Tidak boleh, benda itu lebih mirip kepada ihanah, kita menghina ayat Al-Quran itu berbanding pada tadabbur. Itu bukan tadabbur yang betul. Tadabbur yang betul inilah kita kena refer kepada orang yang sebenarnya, bukannya refer kepada lagu, nyanyian untuk memahami dan juga menghayati firman Allah Subhanahu Wa Taala itu. Lagi kita dalam Islam, kita adalah masyarakat ataupun umat yang sangat-sangat enforce, sangat-sangat digalakkan untuk mengembangkan potensi diri sendiri. Kita tidak digalakkan untuk stay jadi orang awam saja, tidak. Kita bahkan perlu setiap orang itu untuk sentiasa berusaha untuk upgrade diri dia. Bahkan itu menjadi tanggung jawab dan kewajiban. Sebab itulah menuntut ilmu ini wajib kan. Talabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslimin, seperti yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Hadis itu meskipun hasan, tapi memiliki syawahid yang banyak. Allah SWT sudah sebut dalam Al-Quran, wa yarfa'allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah SWT akan mengangkat darjat orang-orang yang memiliki ilmu berbanding daripada orang-orang yang beriman. Orang yang beriman saja tapi tidak ada ilmu, darjat yang lebih tinggi. Jadi itu galakan tu semua kepada untuk semua orang Islam untuk explore diri mereka, tapi bukan dengan motivasi dan juga ESQ tu. Tidak boleh lah tersebut pula ESQ, nanti kena saman pula kita. Okay, so ala kulli hal, terima kasih kepada sahabat-sahabat yang sudi untuk bersama dengan kita. Untuk yang berminat untuk dapatkan e-buku ini,
bolehlah pergi ke Facebook rasmi, page rasmi Abim Press. Saat carilah di situ Nasihat demi Kitabullah karangan Zidi Zaruk Al-Fasi. Go there, download, share, kongsikan. Semoga itu menjadi amal jariah untuk kita dan juga sebagai persiapan kita untuk menyambut Ramadan yang bakal menjelang kelak. Wallahu alam. Jazakumullah khaira. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi saya sudah betulkan tadi ya, an-nazi' wan nazi'ati gharqa, tetapi terjemahan nazi'at itu merujuk kepada malaikat yang mencabut nyawa. Jadi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.